Dale, ya. Ah. Reza, pergi Charlie. Okay, Charlie kata Delta. Okey lah. Okey, dah okay, Delta. Kita kan, aku kat Delta dengan Reza. Ada ni, ada. Alamak, orang dah ambil pula. Jom lah, Delta jom. Delta. Yo, tank ni. Dalam rumah dia letak. Ha? Dalam rumah dia letak. Dia nak kena gini, yang mati lah. Tank kat Delta, tank kat Delta. Thank you. Oh, sniper dah. One more. Takut dia. Woohoo! Alah tak miss. Jolly Kill Bill ni kena bunuh aku dengan RPG dua kali je. Okay, entu, go. Charlie, eh? Charlie. Ada rumah. Ada. Sentuh. Okey, Delta. Okey, Delta. Okey, aku landing lah dekat dunia helipad lah. Pro ke tak pro? Alah, terlepas. Okay. Oh, boleh lah. Okay, kau boleh kerja dekat Ori. Hey, family, come in. I need gunner. Okay, jump. Alright.
Muhammad boleh tau. Alright, jadi best gila tu. Aku ada morning punya aku. Aduh. Teruk gila ni. Mampus. Alah, wang gear terlepas lah, tak sempat nak ni. Dah, tak apa, tak apa. It's coming back, it's coming back. Alright. Tank coming. Dia dah kena ambil lah. Oh yo. Oh Jolly kill big. Kill aku balik Syar. Nanti kau. Nanti kau. Tak tahu kalau nanti kau. Nanti kau. Echo down lah. Dendam. Tak. Echo last one aku down. Nak bunuh. Aku nak bunuh ni. Guna ni. Guna apa. Yeah, dia dah. Ayah. Alamak. Okay, I'm going back to B ya. Alamak. Okay. Orang ambil kapal ke? Tak ada. Ha? Wait. Okay. Tu sekali. Sekali aku. Sekali bagi kau. Oi. Kenapa timbak aku lah? Kau sniper lah? Dua tu, ada sniper. Tak tahu kat mana. Tawa lah? I don't know. Oh, dah tahu, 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 tahu. Tawa, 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 tawa. Which tower? Kerennya tawa. Ah, Ya. Ya, dia dah berang.
Eh, LAV free. Wah, okay, Ali. Calling you. Mana dia? Ini dekat atas ni. Mana? Jauh tak lah. Slownya LV ni. Nampak tadi? Aku lompat over the house eh. Lek, lek, kok buat. Alamak, tak apa-apa. Jumpa, jumpa. Tak nak boleh ke jalan, kan nak sambut. Bau pun jangan pergi. Tuh nak tank ni. Tepi lah. Hai, Sandy lah. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, okay, okay. Bravo kot tank ya. Oh, worry. Okay, hantu kita pergi Charlie lah. Alright. Contact going to Charlie. Ada EA lah. Nak ambil post tu lah, mungkin kejar lah. Ayo. Ada mati tu. Eh, hey, reverse, reverse. Ah, oh, kena okay, dapat. Eh, Eliza Dawn ni perempuan lah dia. Eliza Dawn. Ozi, Ozi, Ozi. Dia snipe aku tadi ya. Serius ah? Masa pula dia perempuan. Ha? I want to try create a new idea. Who we share? Sorry, Eliza Dawn. No, that's here. Oh, ada picture nak sini mana? Eliza Dawn. Ah, mana? Charlie. Charlie, mana? Aku terhampar, aku terhampar mana? Jauh tak? Belakang, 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 belakang yang lebih. Eh, eh, ada, ada ni, ada. Tank, ada tank. Tank. Sekarang Bravo ada tank. Oh, okay, dapat, dapat, dapat. Oh, dia lari. Tank tu lari. Aku tengah kejar tank ni. Alright. Echo ke Delta? Lari, dia lari. Delta, Delta, Delta. Oi, Charlie down lah. Charlie, Charlie lah. Down, Charlie down lah. Down, lah. Charlie, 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 Charlie. Oh, tak kenapa, kenapa. Mana, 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 mana. Makan ni. Ajan ni. Oh, siapa tembak ni? Delta lah. Oh, kat atas lah, atas, atas ekor dia. Charlie down, Charlie down. Ada. Ada pun. Okay. Pandang dekat ekor tu kat atas bumbung ada korang. Bim kat bawah, bawah tali ni dah. Yep, dia kat bawah tali tu. Tua, dia orang tengah turun tu dari ekor. Nampak, nampak lah. Oh.
Entah yang jodoh kerja lah. Ha? Walau tu. Mana deh? Atas umbul. Aduh. Tak dapat tangkap. Maybe tak boleh nak aim. Rendah sangat. Eh, dia orang kat mana lah? Kenapa see down lah? Aku tak see ni. Atas ni tau, atas tu ni. Tak, kat atas tak ada kosong ni lalu. Menyorok tu. Ataupun menyorok tu. Eh, oh. Mana ni? Ada orang kat belakang tu. Tak tahu tu dia seorang. Wah, pun. Dekat krim, krim. Krim lah. Eh, tapi krim lah. Okay, see, clear. Echo. Echo. Delta. Okay. Charlie, ada orang seorang turun ke cok guna parachute. Hey, Delta. Kita tahu tu. Whoa, tembak lah tu. Ya. Oh, ada ni. Aku turun kat sini. Bangsat! Elizabeth! Guna aku balik! Dia dekat ni. Dia dekat apa tu, satellite dish. Apa aku bunuh dia guna. Mana ni? Jet. Tak tahu lah. Yang power. Tak tahu lah. Tak nampak lah. Oi, belah lah tank. Tunggu dia tadi. Going to Charlie. Eh, tapi kalau guna straw ni susah nak tembak helikopter ke apa. Yeah. Kalau jauh-jauh. But you can redirect the rocket. So ada the advantage juga. Okay, ni 7 up ni aku rasa plan UAE ke mana-mana ya? Harap lah. Sebab tak alat tak? Sebab tak alat tak? Oh, dia tekan selalu kan? Oh, eh. Hai, miss. Oh yeah. Whoa. Eh, kenapa betul keluar? Wah, gini. Ada seorang lah dekat Charlie belakang bangunan. One guy tu. Oh. Come on.
Aku tengah dog fight ni. Gila. Oh my goodness, aku kena ni orang tadi. Tak kau kena pun. Ada pula tank kat Echo ni. Eh, tap, tap, tap. Aku dekat jet ni. Oh! Kilo lah. Lari boleh aku? Ada LAV dekat atas perahu atas sali ni. Ya, ada, ada. Eh, jauh ni kau LAV. Member aku ni sub-zero barfek ni. Aku akan kejar lah. Hmm, kat bawah pun ada tank lah. Oi, sakit. Reza. Anik Gunner. Siapa yang keliling ni LAV tu? Hai. Nanti kau baring lah. Oi. Ini dah semalam. Indon dah keluar. Oh, dapat agak baki. Ui, Ada berbang. Getting off. Get off. Oh, that. Ya je aku. Aku join balik. Tu off dah. Ni last game aku lah. Besok aku early morning lah. Meeting like a boss. Meeting dengan boss, bukan like a boss. Like a boss. Jom balik.